Kita akan bandingkan kamera-kamera phone yang daripada 2017 ke 2018 ke atas. Kita akan bandingkan dengan mirrorless dan juga DSLR. Okey, baik. First, persamaan dia tak banyak pun. Persamaan dia contoh macam korang buka phone, korang akan pergi dekat portrait mode. Korang akan, kalau tengah gambar, dia ada blur-blur belakang tu kan. Okey, first itu nama dia bokeh. Bokeh, kamera phone dengan digital kamera ni lebih kurang je. Cuma detailing dia je lah yang lain. Tak nampak sangat pun sebab sekarang dah advance kan, kamera semua dah gempak. Tapi still ada perbezaan. Persamaan dia dekat harga. Harga dekat-dekat. Korang ambil RM5,000, RM6,000, korang dah boleh beli phone ataupun kamera digital. Mana-mana pun korang nak. Kamera phone, kelebihan dia dekat senang nak buat pergi mana-mana. Contoh ada emergency call. Apa kata hujung minggu ni, weekend ni kita pergi cuti tempat ni. Kata, alamak, aku kamera nak kena setting. Kalau digital kamera nak kena setting itu. Ini SD card nak kena kosongkan. Lepas tu bateri nak kena cas. Kalau pakai phone, letak poket, jalan. Cas lah. Kalau dah kata 20% bateri tu, cas lah sejam dua. Nak rekod bila-bila pun boleh. Yang kedua pula, kelebihan dia senang nak buat konten-konten media sosial. Korang nak buat vlog lah terutama, yang paling sesuai dia nak buat. Yang kedua pula, korang nak ambil gambar ke apa kan, untuk media sosial, untuk korang punya feed, kira sangat-sangat sesuai lah. Dan sangat-sangat, orang kata durable dan fleksibel. Bila kata fleksibel tu, kenapa fleksibel? Sebab senang, tak susah pun. Ambil, keluar phone, tangkap gambar, post. Itulah antara kelebihan-kelebihan dia. Kekurangan dia, kalau korang pernah dengar, digital camera ada ISO, ada shutter speed, ada aperture. Ini 3 benda basic lah. Kalau digital camera, dia memang kena setting secara manual. Maknanya kita sendiri yang setting lah. Berbeza pula dekat phone. Kalau kat kamera phone, ISO, shutter speed dengan aperture, dia akan adjust sendiri. Tak kisahlah tu kat luar ke kat dalam ke, dia akan adjust sendiri untuk kita. Dan kebiasaannya bila dia adjust sendiri untuk kita, kita rasa macam tak puas hati lah sebagai seorang fotografer kan. Dia punya adjustment dia agak kurang. Itu pun setengah phone sajalah. Ada juga phone yang boleh setting. Cumanya phone-phone yang boleh setting tu pun dia punya limit dia tak banyak. Contoh macam ISO kamera biasa ada yang 32,000, 4,000 gitulah, tinggi. Tapi kalau macam phone, biasanya ISO paling tinggi pun dalam 800 ke 1,000 begitu je. Yang kedua pula, kekurangan dia detailing dia. Maknanya lepas ambil gambar apa semua, detailing daripada segi sharpening ataupun sharpness kan. Itu kalau kamera phone dia dilakukan secara digital. Macam mana secara digital? Kalau digital kamera, dia akan, maknanya kita setting ISO, shutter speed, aperture semua tu kita yang setting sendiri. Maknanya sharpness pun kita akan setting sendiri, bokeh pun kita setting sendiri. Tapi kalau phone, dia akan secara digital. Maknanya ada AI kat dalam tu yang dia akan settingkan untuk kita, dia akan buatkan untuk kita. So dekat situ, bila detailing AI yang buat, macam saya cakap tadi lah, kurang memuaskan. Kalau kita nak buat secara profesional, kalau setakat ambil gambar letak media sosial, okey je, tak ada masalah. Lepas tu kekurangan dia lagi bila ambil gambar pada waktu malam lah. Itu memang paling jelas. Sebab biasanya kalau kamera phone, bila kita ambil waktu malam, malam gelap. So apa yang kamera phone yang akan buat, dia akan boost ISO. Bila mana dia boost ISO, dia jadi banyak noise lah. Dia banyak macam ada benda-benda yang tidak menyenangkan dalam gambar tu, orang kata. Yang seterusnya, kekurangan dia lagi, sensor dia kecil. Kita kata bila sensor dia kecil, pixel dia pun kurang. Bila pixel kurang, kualiti gambar ataupun video pun berkurang lah. Lagi besar sensor, lagi bagus hasil gambar ataupun video. Jadi itu antara kekurangan dan kelebihan dan juga persamaan yang ada pada kamera phone. Kesimpulan dia, tak kisah apa yang korang ada, pakai je dulu, asalkan korang tahu macam mana nak pakai. Dengan hasil korang kerja tu, dapat duit, beli baru, upgrade sikit, InsyaAllah nanti berjaya lah.